songore nan ko chambat ko bongen konde jambi mui angan ko chambat ko ba rcha sa batta hamu batta ha angaran nekani mun kanja ndau dan sos makon kan ku jamu kan betek sa man hambi mura pas pati man ha ke phala man ha ba phala dong ku ja ke phala dong ku ja Mukun kue aman bi? Nika bang aran ki wat nanti ka? Nanti tu? Apa nanti? Wat nanti nukrang aran aran. Sekarang ni mandi orang ni kemen mukun ban kue aman bi nak deh? Walau asal lupa watte. Lupa wat watte ya, cuma kita light kenang deh. Oh, walau lupa watte ya mu? Walau lupa kenang deh. Kali ni mana ni? Ni apa kita? Sungguh dia nak kecambat kebongkin kondi jambi. Wih, angan kecambat apa? Angan saksan. Di nepai ru, tangkulan ni ruan wa. Nak kau dia beli sirat cahaya orang hani akan nak ke orang hamam binar ha? Wah, tangi hehe puba. Rucasa batahamu? Batah. Aro ya sungguh bagi cembat kepada anu ha? Wah, ya kena. Ya ambian cembat kepada orang ha? Dong jahai nak dia ambik kita beli sirat kepada. Tak nan mukron kui ngajukan ni bo, ambi nak pilih mukron sekarang ni. Ambil curang deh nak film kroni power nama waluba dau ni ke ya mereka watting ambil nara mereka watting ni sa ya nak tak pal tak tak pal tak mengamu tak pal tak tak pal tak anda lihat ni bu anda loba nak kaya ambil dek cus makan kan ini kuzakon deh dau nan ha bayu nacun angaran Nekani kan kanja. Tak dan sos makan kan kuzamo. Kan kuzamo. Nekaya nak kuba. Nekaya ke. Wah. Tak ni mandang di masa tarakan mukun lewa power kumia ya. Kita orang sos makan kuzakan ni itu kayam ja. Tangan di kan makan kuzamo. Git kuba nekanya. Ni nang. Christmas sih, pang sokin aku ambil. Okay. Sekarang aku sok sama sok tenar Christmas rango. Ah, sok. Kong aja sok ka? Ah. Kong aja sok ka ya udah. Ambil nangi bimengku nak nasi rango. Ang bimengku? Kriji es marak. Kriji es marak. Ah, kriji. Ah, deh. Sama karang ni, aroya song ni, bercuma bat kepa, gecam bat kepambi. Dong jauh kau yang ambil, dong jauh deh, gecam kepa mande. Iya, hari tu nak apa kita ya? Puyuh mak. Panar puyuh ni enggak.